Okay, sebelum kita recap dulu, naif kita dah buat, moving average kita dah buat, weighted moving average kita dah buat, exponential kita dah buat. Dia agak confused tapi tak apa, kalau tak faham you boleh tengok YouTube balik. I will upload the YouTube nanti. And last sekali linear trend. Linear trend ni straightforward. Okay. And again, 3 measurement error yang kita selalu jumpa. Okay. Macam untuk exponential tu kita dah terkena MAPE kan, MAPE. Oh, pening juga kepala kan. So don't worry, masa test I will make sure hanya MAD saja keluar. Okay. Kalau MAPE ni dia dah takut makan masa, tu you tak sempat siap. So untuk test nanti don't worry, I will make sure sampai MAD saja. Okay. Okay, so hari ni siapa ada slide depan dia, kita akan buat tutorial 4 iaitu slide number 46 and also tutorial 6 slide number 50. Okay, tutorial 5 I will give you the answer, nanti you try buat sendiri. Okay, sebab tutorial 5 is straightforward, dia memang sama macam tutorial 4, cuma tukar nombor je. Okay, cuma tutorial 6 yang soalan yang kita akan buat MAD sekali. Okay, let's look at the question. Okay, kita tengok soalan cerita pasal apa, pasal komputer. Okay, and sampai bulan data actual sampai bulan Jun. So soalan apa? Soalan terus je minta develop a linear trend forecast for July. So dia nak yang ini. Okay, dia nak yang ini. So tolong kira forecast untuk Julai. Okay, so kita guna kaedah linear trend. Okay, untuk linear trend, you kena sediakan data dulu. Okay, sebab apa? You nak masukkan dalam formula B dan juga formula A. Kita nak guna B, nilai B nanti dan nilai A untuk dijadikan dalam equation. So, first step is nanti masa test nanti you kena prepare formula ni letak depan you. So nanti you boleh guna. Tak payah hafal, no need to hafal. Okay, this is the data yang diberi. Dia bagi kita tadi, kalau kita patah balik, dia bagi sampai Jun. Okay. And then ni demand dibagi, actual dia. Okay, sekarang ni. Kalau dia bagi bukan dalam bentuk nombor, contohnya ada separuh dia bagi minggu, week 1, week 2, week 3. Ada separuh dia bagi quarter 1, quarter 2, quarter 3. Kalau dia bagi contohnya macam bulan macam ni. So you kena convert dulu jadi number. Sebab you tak boleh kira, sebab Januari ni tak boleh masuk dalam formula ni. So you kena buat dalam turutan. So bulan ni you kena convert jadi turutan T 1, 2 sampai 6. Okay, turutan. T ni turutan bukan cakap Januari tu equal to 1. Sebenarnya kalau kadang-kadang soalan dia start daripada March. Katalah March, April, Mei, Jun, Julai. So you kena kira atas T nombor 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ini adalah T adalah turutan. Tak kira lah apa dia bagi kat sini. Kalau bukan nombor, make sure you write it as 1, 2, 3, 4, 5. Dan seterusnya. Okay. So you have to convert this first kalau belum nombor. Okay, next apa you kena buat? Actual ni ataupun demand tu adalah Y. Y dalam ni. Okay, T kita dah jumpa. This side. Convertkan jadi nombor kalau bukan nombor. Y dalam ni mana? Y ni adalah actually dia punya actual data. Okay. So sekarang awak dah tahu T, dah tahu Y. So you bolehlah siapkan data untuk T square. So ambil nombor T ni. You square kan. Okay. T ni square kan dia tadi. T 2 kuasa 24, 3 kuasa 26 dan sebagainya. And then you sumkan T square. Okay, TY adalah T darab Y. So you darabkan dua kolom ni, dapat nilai dia, you sumkan. And then you kena sumkan Y juga. Okay. And then sum of T ni you campurkan semua T and nampak tak? Sum T squared dengan T squared sum adalah benda yang berbeza. Okay, kalau masa test selalu orang terbalik. Okay, sebab tu Miss buat kolom lagi senang. So apa maksud T square sum adalah T square ni squarekan dulu dan you sumkan dia. Yang ini adalah sum of T di-squarekan, maksud dia semua kolom ni you sumkan dulu baru you square. Nampak tak? Nampak seakan-akan sama but dia punya value is totally different. Yang ni 91 tapi yang ni 441. So jangan mix up
Jangan mix up dua ni Okay. So sum of T square dan yang ni sum of T D square kan. So buat apa ni Umi nak kira banyak ni? Sebab kita nak pakai dekat sini. So kita dah kira tadi semua-semua sum ni lah, sum tu lah dan sebagainya sum. Kita akan masukkan semua nilai-nilai dalam ni untuk jumpa B dulu. Okay, find the B. Sebab apa? B nanti nak pakai dalam formula A pula. So untuk B kita ada N. N ni apa? N ni adalah jumlah data actual yang ada. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita masukkan N sama dengan 6. Sum of TY kat mana tadi? Sini. Sum of T tadi 21. Sum of Y 250. Dan bahagikan dengan, masuk je dalam formula ni. N sama dengan 6. Sum of T squared 91. Ni baik-baik. Ni nampak dekat-dekat kan? Ni sebenarnya berbeza. Jangan tertinggal dia punya bracket. Bila salin formula pun salah juga you all ni sebab nak cepat. Sekali tengok macam sama je ni. Tak, ada lain. Okay. Masa test terhilang bracket ni habis. Jadi jawapan ni salah. So, you campur, you darab, you tolak, you bahagi, you dapat 2.17 untuk nilai B. Kita dah dapat B. Buat pula untuk A. Umi, kenapa tak buat A dulu? Sebab dalam A ada B. So, kena cari B dulu. Walaupun kata nak buat A tak boleh sebab kita ada B. So, you need to use this inside the A to get A value. Okay, so sum of Y ambil kat sini. B ambil kat sini. Sum of T kat sini. And then N. N tadi kita guna 6. So, we get 34.1 untuk A value. Okay, sekarang dah ada B, dah ada A. Kita nak buat apa? Nilai 2 ni sangat penting sebab kita nak develop equation. Equation dia adalah untuk kira forecast. Kalau T kat sini, katakanlah kena nak kira forecast F8, F20, F12, semua boleh. Awak akan tukar T ni saja. So, formula yang kita nak cari selama ni adalah FT equal A 34.1, B 2.17T. T ni yang kita nak ganti nanti untuk kira forecast. So sekarang soalan apa? Soalan tanya Julai. Okay, kalau ikut turutan Julai nombor 7. So kita ganti T tadi dengan 7. Okay. So dapat 49.29. Sebab ingat untuk forecast kena round up kan. Sebab kita tak boleh pecah-pecahkan dia. Tak boleh potong-potong dia. Kalau komputer, seketul komputer. Kalau kek, seketul kek. So always kalau dapat 49.01 pun you kena round up jadi 50. Okay. So let's say kalau kita nak kira F12, boleh tak? Boleh. Gantikan saja T ni dengan 12. Kalau nak F9, boleh. Masukkan T ni jadi 9. Okay, linear trend ni, bila sekali awak dapat formula ni, awak nak forecast bulan apa pun, bagi je awak boleh buat secepat. Paling cepat sebab apa? Kalau exponential kan leceh, kena kira satu. Kalau tengok weighted moving average kan, kena campur, lepas tu kena bahagi, banyak kerja. Tapi linear trend ni dia mula-mula je dia leceh nak buat sum of Y, sum of XY. Tapi bila once you dah complete, get this one, you bagi apa sahaja, nak F1, F2, F3, F12, you boleh kira dengan hanya menggantikan T sahaja. Okay? Dia mula-mula susah tapi kemudian any forecast you boleh buat. Okay? Alright, very simple. Okay, untuk tutorial, tapi dia tak ada MAD. Sebab apa? Dia tak bagi lagi satu teknik. Okay, soalan tu simple. Soalan ni pun simple. Okay, sebab dia tak minta MAD. So tak ada dua method nak compare, hanya linear trend saja. Okay, soalan ni dia lain sikit sebab apa? Kita baca kat sini patient, dia cerita pasal patient lah. Tapi kenapa ada perpuluhan? Manusia ni datang 3.4 ke? Sekali kita baca balik, rupanya dia pergi 3.4 ribu. Kan? Kan leceh, cuma buat 3 sepanjang. Dia nak cakap 3,400. Tu je. Nampak ni? 3.4 in thousand. So, this one is actually 3,400. Thousand kan? Kenapa dia peningkan saja kan? Biasa, nak susahkan soalan.
Kalau dia tulis jelas 3,400, 3,900 kan senang. So, soalan ni mengelirukan sebab ada student dia tak convert. Dia pergi kira 3.4, 3.9. Okay, baca dulu soalan. Sebanyak di dalam 1000. So, this one is 3,400, 3,900. So, sebelum start dia buat ni, you convert dulu ni jadi nombor besar. Okay. And kat sini soalan tanya, based on the clinic attendance, okay, jumlah patient yang datang, suggest the most fitting forecast. Dia suruh awak bagi suggestion. Kita nak pakai forecast apa? Moving average tak boleh. Weighted moving average tak boleh, tak ada weight. Exponential tak boleh, tak ada alpha. Yang boleh naif dengan linear trend. Tu je boleh. Okay, tapi awak tengok soalan bawah. Determine the attendance for month 9 dan 10. So dia nak F9 dan F10. Boleh tak kira? Kalau guna naif, F9 kita boleh kira. Ambil yang ini. Tapi F10 kita tak boleh kira. So naif dah terkeluar. Sekarang hanya tinggal linear trend. Tu dia nak awak tulis kaedah yang mana awak suggest linear trend. Okay. So dia nak soalan ni soalan teori nak tanya. Dia tak suruh kira pun, dia suruh kata apakah cadangan anda. Okay. Yang ini baru dia suruh kira. So ni jawapan dia, you all try kira. Okay. Ini dia punya FT yang Umi dapat. So Umi kira B dulu. And then Umi kira A. Umi masukkan dalam FT ni. And Umi kira F9 and F10. Ni jawapan dia. So siapa nak ambil gambar. Nanti cuba try buat. Sama tak dengan jawapan Umi. Okay. Kalau tak dapat, mungkin ada somewhere yang salah kira dekat sum of Y ke sum of T ke. Okay. Alright. So kita pergi tutorial terakhir. Very simple. Yang ini ada MAD, nampak? Kalau ada MAD, maksud dia mesti ada lagi satu method dia nak suruh kita buat. Okay, mari kita tengok. Soalan cerita pasal apa dulu? So, dia bagi bulan. Dia bagi actual data. Okay. And method yang digunakan adalah dia minta 3 moving average. Okay, kali ni dia terbaik. Dia bagi kita 3 month. Dia dah cakap. Soalan yang hari tu, masa kita buat exponential tu, dia tak cakap pun moving average berapa. Kita assume 3. Yang ni cantik soalan dia. Clear. 3 months moving average. Settle. Kita tahu dia guna data 3 bulan. Satu lagi. What would be the best approach for B? Kalau tengok data macam ni tak ada info. So kita tahu kita boleh guna kaedah linear trend. Okay. And analyze using MAD, dia suruh kita compare. Okay, sebelum tu soalan tanya. Untuk 3 moving average, dia minta April dengan Mei. Tapi untuk yang linear trend ni, dia nak December. Dia lain-lain pula. Jangan tersalah jawab pula. Okay. And then MAD. Alright. So kita buat dulu soalan pertama. 3 month moving average untuk April dan Mei. So ada dua dia suruh kira. F April and F Mei. So kalau F April, kita tahu dia akan pakai data March, Februari, Januari bagi 3. Sebab 3 bulan. Kita pakai data yang atas dia. Jangan pakai data diri dia. Kalau kita nak forecast April, tak boleh pakai April. Kita kena pakai March, Februari, Januari bagi 3. Dapat 416.67. Again, kalau nak laporkan, kena cakap 417 round up. Okay, now kena kira. Soalan seterusnya, Mei pula. F for Mei. So kita akan pakai data April, March, Februari. Okay. So again dapat 4.8, 3.3 kena round up tu 484. Okay, dah jawab soalan pertama. Now kita nak buat linear trend yang diminta kali ni untuk Disember. Okay, ingat linear trend, ini formula dia. Umi dah siap-siap dah. Kalau test nanti siapkan kat tepi awak, pakai sahaja. Okay, sekarang data yang awal tadi dia bagi, dalam bulan kan. So kita kena convert jadi nombor. So kita ikut turutan. Tadi apa? Januari, Februari, March, April, Mei. So turutan dia 1, 2, 3, 4, 5. Okay, Y ni apa? Demand ni tadi. Okay, apa kita perlukan? Sum of TY. Okay, sum of TY dah jumpa. Sum of T squared. Sum of Y. Sum of T. And then kita nak sum of T di square kan. Ni satu lagi. So masukkan dalam D dulu. N dia berapa kali ni? Ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. Masukkan semua sekali dapat 65.
Okay. And A pula. Tengok A pula. So A masukkan semua. B kita gantikan dengan 65. So dapat 275. Okay. Kemudian masukkan dalam formula. So dah dapat formula. So sekarang dia nak Disember. So masukkan 12. T jadi 12. Sebab kenapa 12 ni? Dia nak minta Disember. Jawab dulu apa yang dia minta. Okay. Alright, dah selesai. Now kita nak buat MAD. Okay, nak buat MAD, again you kena prep data. Tengok data yang boleh awak cari. Okay, jom kita tengok untuk 3 moving average. Data Januari tak boleh cari sebab tak ada 3 bulan dia. Februari pun tak boleh, tak ada 3 bulan ke atas. March pun tak boleh, tak cukup. Februari ada, Januari ada, atas Januari dia tak ada. So tak boleh. So hanya boleh kira 417 dan 484 yang kita kira awal tadi. Okey, dah cukup. Untuk linear trend tadi, kita dapat data F12 kat bawah ni. Buat apa? Sebab kita tak ada actual. Sekarang kita nak kira MAD, kita kena siapkan data yang actual dan juga forecast. So, kita kena kira F1, F2, F3, F4, F5. F12 tadi pakai tak? Tak pakai pun dalam kira MAD. So kita kena buat calculation untuk yang ini. So masukkan je lah. F1 ganti kat sini 1, F2 ganti sini 2, F3 ganti sini 3. So buat sampai F5. F5 ganti sini 5. F6 boleh buat tak? Tak perlu sebab tak ada actual. So kita tengok jumlah data actual. So kita stop dekat sini. So sekarang dah cukup data, kita boleh buat dia punya error measurement. Okay. Untuk yang ni tak ada. Okay, 500 tolak 417 dapat 83. 600 tolak 484 dapat 116. Ingat absolute value. Tak boleh ada negatif. Kita buang negatif tu. And then kita sumkan dia dapat 199. Okay, untuk linear trend ni kita dapat semua error daripada atas sampai bawah. Okay, atas Januari sampai Mei kita dapat. So 300 tolak 340 dapat 40. Nampak negatif dah tak ada 450 tolak 405. Okay, and then kira lah sampai 600 tolak 600. Oops, dapat kosong kat sini. Okay. So perfect lah. Ini tak ada error sebab awak punya forecast sama kan dengan actual. Okay. So sumkan dulu. And then nak kira MAD kena bagikan dengan berapa? Number of error. Yang ni ada 2. So 199 bagi 2 dapat 99.5. Yang ini sumkan ada 1, 2, 3, 4, 5. Jangan lupa yang 0 ni. Dia pun kena kira walaupun dia kosong 1, 2, 3, 4, 5. So 150. Sum dia kat sini. Bagi dengan 5. So yang ni dapat 50. Kalau nak buat conclusion, sebab soalan tanya. Which method is more accurate? So nak jawab trend is more accurate. Kenapa? Why? Due to lower MAD. Tada! Markah penuh. Okay, so nampak step-step dia? Macam mana nak buat? Linear trend ni mula-mula je renyah. Tapi bila dah dapat formula ni, masuk apa je senang macam ni. Cepat je. Dapat.